24. 24 kan? Can only see our space. Oh, no. Nampak tak? Ah, nampak. Dia macam hilang, kejap hilang ah. Sekejap eh. Darah 24 kan? Okay. So, 6 darah 4, 24 kan? So, 4 kat sini. 2 dekat? Atas. Okay. 6 darah 4 lagi. Berapa? 24. Okay, 24 campur 2. Campur 2. Ni, ada 2 kat atas. 4. 4. 24 tambah 2 berapa? 24. 24. Kan tadi 6 darah 24. 24 tambah 2 jadi 26. 26. 5, 26 right? So, 6 kat sini. 2 7, kat atas 8. Ni. Ha. Right. Okay, 4 times 4 berapa? 4 times 4? 4 times 4 apa? 4 times 4 is? 9, 10. 4 berapa? 16. Berapa? 16. Okay, 16 tambah 2 berapa? Jadi 16, 17, 18 kan? Betul tak? Ha, betul. So, 18 kat sini. Okay. Tapi, tadi kan kita darat dengan 4. Sekarang kita nak darat dengan 2 pula. Okay, so 6 darat dengan 2 jadi? 6. 6 darat 2. Berapa? 8. Betul-betul. 8. 6 darat 2 berapa? 12. Okay, dengar tak? 12 kan? Sekejap eh. Ash dengar. Hello. Hi, teacher. Okay, dah. Dah, Ash. Ash, kenapa tak Ash? Okay, Ash, you see the question? Nampak tak? Tak. Okay, tadi ni 466 dah darat dengan 4 kan? So sekarang nak darat dengan 2 pula. So tadi Mitra kata 6 darat 2, 12 kan? So 2 kat sini, 1 dekat atas ni tau. Cheers. 1 dekat atas ni. Sebab tadi 6 darat 2, 12. Now ni big. Ha. 2. 1 kat sini. Okey, 6 darat dengan 2 pula. Jadi berapa? 6 darat dengan 2. Berapa? 12. 12. 12 tambah 1? 13. 13. So, 3 kat sini. 1 kat sini. Betul tak? Sebab 13. 4 darat dengan 2 jadi? Berapa? 8. 8. 8 tambah 1? 9. 9. So, ni dah dapat ni baru tambah. Nampak ni? Tambah. Tambah ni semua. Hop. Ha, tambah berapa? Berapa jawapan dia? 1864 tambah 932. Tambah berapa jawapan dia? 6. 9. You sure? Ni 4. Bawah dia tak ada apa-apa. So 1. Kosong. No, 4 lah. 1. Tengok ni. Di sini. Di sini. 8. 8. Hey. 4. Berapa ni? Baby shark. Okay, 4. Ni kan tadi kan bawa ke sini lah sebab dia tak nampak. Ni 4 kan? So 4 kat sini. 6 campur 2 berapa?
8. Okey, 8 campur 3 berapa? Ni tambah. 8. 11. 11. 1 kat sini, lagi 1 kat sini, betul tak? Ha. Okey, 1 atas, 1 bawah. Betul? 1 campur 9. 11. 11. 11. 11. Ah, so jawapan dia berapa? 1 1 1 8 4 1 1 1 8 4. Ha, macam ni jawapan dia. Maksudnya kalau keluar soalan yang dia macam contoh darab 24 ke darab 37 yang dua angka, you kena buat satu-satu. Okey, kita buat next question eh. Yang ni. 1000. Yang ni lah. Sekejap. Okey, 1050 darab 37. Cuba Mitra buat. Ash, jawapan Ash berapa? Ash dah buat kan? Apa? Buat apa? Ni nombor 8. Buat apa? Nombor 8. Buat apa? 1050. Saya apa? Nombor 8. Saya apa? Mitra buat. Mitra buat dulu. Mitra belum buat lagi. The yellow one. Mean the which one? Blue color. Did it stay there? Color Mr. Mitra. Nah, the blue color. Color one, the color blue. Yeah. Yeah. 1050 times 37. Berapa? Ash, jawapan Ash berapa? Ash dah buat kan? The 5 must, if 0 on top, 7 down, then come 0 ah. Macam ni? Of course, Mitra. Ni, Mitra, yang, you tanya ni ke yang 0 times 7? Yes. So, yes. Kalau 0 times 7, 0, terus 0 kat sini. Oh, feel. Ha. Lepas tu baru 5 darab 7, macam tu. Ash dapat. Oh, 5 darab 7? Ni kan 5. Buat dulu. Buat 7. 5 darab 7. Mitra, tengok ni. Ni 1050 ni. Mitra darab dengan 7 dulu. Lepas 38. 5 darab 7, 38. You sure? No. I mean, no. Teacher, I give the answer. 35. 35, right? Okay. Ashpreet, jawapan last you berapa? 1350. Berapa? Salah. 135. Salah. Yes. Salah. Okay, tak apa. Mitra dengan Ash, tengok ni dulu. Okay, tadi 35 kan? Sebab 5 darab dengan 7, 35 kan? So, 5 kat sini, 3 kat atas ni, betul tak? Okay, lepas tu, 0 times 7 berapa? Berapa? Kosong? The answer is 0593. Sabar. Tweet. Sabar. 0 times 7 dulu berapa? Kosong ni, darab dengan 7 dulu. Berapa? 7. My counting is salah. Salah. Kan Titi dah bagi tahu. Anything darab dengan kosong, jawapan dia kosong. Tengok ni, kosong, darab 7, kosong. Tak kisahlah. Kosong. Ha, tak kisah, sembilan darab kosong. I salah. It's kosong. Okay, so since dia kosong tapi ada 3 kat atas ni. Teacher, I get the answer. Tiga. It's 3, not 0. And I write 0. I mean 3. Okay. 1 times 7, right? Teacher, yes. The answer 70. Ha ha. 7350. Ha, I speak ni salah ni. Cuba tengok tu betul. Cuba dapatkan dulu. Dapat tak? 7350 dulu. Yang untuk bila kita darab dengan 7. Belum lagi darab 3 tau. Mula darab yang belakang ni dulu. Darabkan semua 7.
Lepas tu bawah ni baru buat darab dengan 3. Ash dapat tak Ash? 7,350. Dapat. Ya ke? Betul ni? Betul. Okay. Okay. So kan dah dapat 7,350 kan? So next round. Sekejap. Ni baru kita darab dengan 3 pula. So ni kosong. Darab dengan 3 berapa? Kosong. Darab 3? Kosong. Okey. So kosong letak kat sini. Letak yang kedua tau, bukan kat sini. Letak kat sini. Second ni. Kat sini. Okey. Kosong darab 3 kosong. 5 darab dengan 3 berapa? 5? 5 ni darab dengan 3. 15. 15. So 5 kat sini. Betul tak? 1 dekat sini kan? Ha. Okey. So kosong darab dengan 3? Kosong. Kosong. Ada 1 kan? So 1 ni bawa turun sini. Okey. Next baru 1 ni darab dengan 1 darab dengan 3 berapa? 1 3 Okey. Lepas tu baru korang tambah. Tengok ni. Baru korang tambah semua ni. Tambah ni, tambah ni, tambah ni, tambah ni, tambah ni. So berapa? Ni kosong. Letak kosong kat sini. 5 tambah kosong berapa? 5. Berapa? 5 tambah kosong? Berapa? 5 tambah kosong 5. 5. 3 campur 5 berapa? 8. 8. 7 campur 1? Berapa? 7 campur 1? 8. 8. Lepas tu 3. Letak 3 kat sini. Ni jawapan dia. 38,850. Faham? Kalau dia soalan macam ni, dia darab dua nombor. Darab 24 ke, darab 37, 64. Memang kena buat macam ni style dia. Panjang. Kita buat lagi satu soalan eh. Eh, lagi dua. No. Go to science faster. Eh. Belum lagi. Belum kena suku lagi. Dah lah cikgu. Belum. Dah. Belum. Dah. Jam I baru 9:10. Jangan tipu. Dah. Lagi 2 je. Eh, tapi kan Bahagi belum belajar lagi ya kat sekolah eh. Tak. Eh, no sekolah. Yelah, yelah masa I sebelum kuarantin kat sekolah belum belajar Bahagi lagi kan? No check darab. Darab also no check. Darab dan layu. Not yet. Oh yes, macam. Okay, yang ni dulu. Cuba Mitra dengan Ash buat dulu. 887, darab 16. Cuba buat. 2 je. Ha? Apa? Do which one? Is the answer 887 darab 16. Mitra buat. Ash, kalau you dapat answer berapa jawapan dia? Ha? 14192. Betul? Ini betul ke? Saya buatlah. Okay, ni. Last. Ash. Mitra? Mitra, I tunggu dulu dia buat yang ni. Baru masuk yang ni. Ni, Ash buat ni dulu. Berapa jawapan you? 10520. Salah. Buat balik.
I don't know. Ha? Mitra tak dapat ke? Okay, tak apa. Kita buat sama-sama. Okay, Mitra. Nampak ni? Ni kan 887 darab 16 kan? So, Mitra darabkan dengan nombor belakang ni dulu. 6 dulu. So, maksudnya 7 darab dengan 6 berapa? 7 darab 6 berapa? 42. Berapa? 42. 42. Okay, 42. So, 2 kat sini. 4 kat atas ni kan? Ha. Okay, 8 darab dengan 6. Berapa? Darab. 89. Tak. 1 darab 8, 8. 2 darab 8, 16. 3 darab 8, 24. 4 darab 8, 32. 5 darab 8, 40. So, 6 darab 8, 40, 48. So, 48 campur dengan 4 berapa? 48, 49, 50, 51, 52. Betul tak? So, 52 kan? So, 2 kat sini. 5 kat atas ni. Okay. 8 darab dengan 6 balik berapa? 30. Berapa? 30. No. 8 darab 6 berapa? 8 darab 6. 8 darab 6. Hmm. 8 darab 6. Tadi dah dapat dah. 8 darab 6 berapa? 48. Okey. So 48 campur 5 berapa? 48. Berapa Ash kira? 48 campur 5? Campur-campur. Tambah je. Tambah je. 48 campur 5. Berapa? 49. 50. 51. 52, 53. 53. Ha. Okay, so 53 tulis kat bawah ni, betul tak? Ha. Okay. So, sekejap eh, teacher tukar colour. Okay, lepas tu kan kita dah darab dengan 6 kan? Lepas tu barulah Mitra dengan Ash darab 1 pula. Buat 1-1. So ni, 7 darab dengan 1 berapa? Teacher, itu ya. 1. Eh? 7. Yo, okey. Letak ingat tau letak yang second row. Barisan kedua. Okey, 8 darab 1 berapa? 8 darab 1 8. 8. Okey, 8 darab dengan 1 lagi jadi 8. 8. Okey. Lepas tu barulah Mitra dengan Ais campurkan semua ni dua-dua ni. Ha, berapa? Tadi Ash dah betul dah apa? 2, 9. Aha. Awal. 1. Awal lah. 2, 9. Awal. Okay, 1 kat sini kan? 8 campur 5 campur 1 berapa? 14. So jawapan dia? 2, 9, 1, 4, 4, 1, 1. Ha, jawapan dia ni tau. 1, 14, 1, 9 tu lah. Kiranya 14,192. Okay. Ha. Macam tu jawab dia. Okay, yang ni cuba Mitra buat last question. Ash, Ash dah dapat punya jawapan. One last. This one lah, the blue one. Yeah, the blue one, yes. Ash, tadi Ash dapat salah ni. Ash dapat tak jawapan berapa? Tak tahu. Jawapan dia tak tahu. Tak tahu. Ni, tengok ni. Ash darab 8 dulu. Okay, kosong darab 8 berapa Ash? Kosong darab 8, 8. Oi? Kosong. Kosong. Okay, 3 darab dengan 8 berapa? 8. No. Sifir 8. 3 darab 8. Berapa? 1 darab 8, 8. 2 darab 8, 16. 3 darab 8,
24. Hello, brother. Oh, satu kena Fasifi. Sebab nak senang jawab soalan darab dengan bahagi. Tengok ni. Satu darab 8. 8 berapa? Eh, main-main eh. 16. 3 darab 8. Berapa? 24. So ni, 3. Oh. 3 darab 8, 24 kan? Saya dah dapat. Berapa jawapan? 0, 2, 2, 8. 0. 0 2, 2, 8. 0, 2, 2, 8. Sini. Ha. Kan? Tapi sekejap. 3 darab 8 berapa, Mitra? 3 darab 8. 3 darab 8. 3 darab 8, 3 darab 8, I tak tahu. 24. 24. Macam mana you boleh dapat 2 kat sini? Tengok ni, you pun dah 4. 2 kat sini. Macam mana you dah boleh dapat ni? Salah ni. Tengok ni belakang ni pun dah 4. Okay, 8 darab 8 berapa? 8 darab 8. Tadi kan 3 dah darab 8, 24. 100,000. Main-main eh. 8 darab 8, 60. 60 berapa? 64. 6 juta. Eh, 64. 64 campur 2 berapa? 64 campur 2 berapa, Mitra? 60 juta. 28. 64 campur 2. 60 juta. 28. No, 64 tambah 2 berapa? 64. 64. Six thousand. Okay. So 6 kat sini kan, 66 kan? So 6 kat sini. Okay, so dia 66. 2 darab dengan 8 berapa? 2 darab dengan 8 berapa? 2 darab 8. 2 darab apa? 2 darab 8. Berapa ni? 16. 16 campur 6. Berapa? Tak. Last. Bersabar. Last question ni. Lepas tu kita masuk sains. Sabar. Habiskan dulu. Berapa? 1000. 16 campur 6. 17. 18. 19. 20. 21. 22. So 22 kat sini. Tangan ni. Ikut 1 juta. 22 eh. Sini berapa ni? 22,000 kan? 640. Betul tak? 2,000. Mamailah Ashni. Okay. Kosong darab 4 berapa, Mitra? Kosong darab 4 berapa? Ni nak darab 4 pula ni. Kosong. Okay. So kosong kat sini. 3 darab dengan 4 berapa? 12. 12. 8 darab dengan 4 berapa? 8 darab 8 darab dengan 4. Kalau 3 darab 8 24. 4 darab 8 berapa? Tahu. Berapa ni? 24 campur 8 berapa? 30. 2. 22. Satu kena Fasifi. 1,000,000. No. 32. So 2 kat 2 kat sini. 3 kat sini. Okey, 2 darab 4 berapa? Berapa Aish? 2 darab 4? 2 darab 4. 8. 8. 8 campur 3? 11.
11. So 11 kat sini. Lepas tu barulah Ash dengan Mitra campur. Berapa ni? Dapat berapa ni? Campur kira. 1, 1, 2, 2, 0. That's what I say in blah, blah, blah. Berapa? Blah, blah, blah. 1, 1, 2, 2, 0. My answer. 0. 0 kat belakang. 6. 4 kan? Ni 4. Kosong kat sini. 8. No. 8. Kosong buat 4. 4 campur kosong. 3. 1. Kosong. 4. 6 campur 2. 8. 4. 3. 1. Kosong. I answer correct. 0, 4, 6. Sekejap. 3, 0, 0, 0, 0. 4, 8, 12, 1, 8, 16, 4, 30, 30. Oh sorry, ni 33. Sebab dia campur satu kat sini. Spirit. Asprit. Dia 5 jawapan dia. Okay, dah. Dah habis. Yay! Yay! Eh, sabar dulu. Nanti kan, nanti I bagi you question. Aduh. Question dah harap lagi. So, kita... Sebab selagi darab. Darab tak stop, tak boleh proceed bahagi. Faham tak? Anak so, kami. Hah? Anak kami. Hey, no, no, no. Nanti bagi kat your mom soalan tu. Sepertinya next week kita akan buat darab, kita akan buat bahagi yang simple. Okay. Bahagi simple. Ha, bahagi yang simple sikit. Yang simple dululah. Boleh eh? Oh, saya simple. Sekarang, sekarang 5 minutes break baru kita masuk sains. I don't off. I tak off. So tadi sorry, saya tadi internet connection yang hilang. Okay? No. Sama. Aku pun sama. Reka. Wait nah. Reka. No. Break 5 minutes. Wait nah. I ready eat. Teacher, I go down right. I eat dah. Sekejap je, 5 minit je. Ada seru tangan ni.